Susulan daripada tuan itu, pihak polis telah menjalankan soal siasat, dan daripada soal siasat ini polis telah menangkap 10 orang lagi. 10 lagi di mana butiran tangkapan itu 10 lelaki Cina warga negara Malaysia, satu perempuan Cina warga negara Malaysia. Dan pihak polis turut menangkap seorang lelaki Cina yang dipercayai menjadi dalang kepada aktiviti jenayah inilah. Seorang lelaki Cina bergelar Datuk Sri yang kita percaya menjadi dalang kepada aktiviti perjudian ini. Dan daripada soal siasat dan tangkapan ini, pihak polis telah merampas wang tunai berjumlah RM579,000. Tiga utas jam tangan yang bernilai RM238,000. Tujuh jongkong emas dan satu loket yang bernilai lebih kurang dalam RM58,000. Dan tiga buah kenderaan yang mempunyai nilai pesaran di sekitar 1.2 juta ringgit.